tolong ba tao de upgrade mo ha? This is upgrade. Tengah ni ramai deh. Best no yan yan ni ya empty ma ha empty gari empty. Ini
mana di mana ni kuki jaga parang nah Tikrikilla Bajar tolong ramah nam tutup ni pak yang jol jol kuati ke parama charang nada ulah pak kau sangat charang kan suri pizza ini Saya pegang sepatu cuci. Kacau. Cari cak nak cari. Cari cak semua. Macam itu cak nasi. Puri. Petak isat cak nak. Puri. Tahu cina lu raya? Ya orang pal ke bapa lu dara tahu tu mesti bagi tungja. Season somai usan mesti orang boleh pak dami mana ya? Jatlek kumeng alu kumeng raya. Nok cil yang keleng jo Tikrikilla Bajar one. Kawah ada tak? Kawah jo. Kau ada pernah singki-singki mana? Mana kira-kira ada roba lain tu? Too. I don't know, jacket. Hey, Raja, hey, Raja, ni, ja, ni, ra. Hey, don't know, ja, ni, ja, ni, ra. Cantiki, agak nak teruskan. Nasi mang ya, MK nam TV nam, kasih sama deh. Like kena kau ni baru subscribe kena kau ni.